Cogan kata segulai sejalai satu konsep yang diperluaskan di seluruh negara menjadi kebangkaan Sarawak. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Oping berkata, tema sambutan perayaan Hari Gawai tahun ini telah menarik minat Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim semasa Majlis Perayaan Gawai Dayak 2023 di Kuching baru-baru ini. Menurutnya, pemilihan frasa dalam bahasa Iban itu bukan sahaja memberi pengiktirafan kepada komuniti Dayak, malah untuk Sarawak secara amnya. Sebagai satu konsep yang akan diperluaskan di seluruh negara. It is indeed an honor, not only to the Dayak community, but to Sarawak, because the top leadership adopted that concept. Beliau berkata demikian semasa menyempurnakan Majlis Rumah Terbuka Gawai Dayak 2023 di Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak pada Isnin. Dalam majlis itu, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari turut menyampaikan bantuan gawai dan bantuan peralatan sekolah daripada Majlis Kebajikan dan Sukan Anggota-Anggota Kerajaan Sarawak, MASAK. Program tersebut turut menyaksikan Pertabalan Raja dan Ratu Gawai Jabatan Premier Sarawak 2023 yang dimenangi Gabriel Romi dari Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS dan Ratna Wati Lukas dari Unit Pemantauan Pelaksanaan Sarawak SIMU. Hadir sama ketiga-tiga timbalan Premier Sarawak iaitu Datuk Amar Douglas Ugambas, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan dan Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah, Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Pentadbiran Datuk Baklin Bangi, merangkap mengerusi jawatankuasa Majlis Gawai Dayak 2023 dan div-div kenamaan yang lain.